Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Ahmad Zain bin Untuk video kali ini adalah berkenaan pembentangan bagi subjek sekolah dan masyarakat Tugasan yang diberi adalah ulasan buku. Jadi sebelum kita masuk lebih lanjut berkenaan buku, ini adalah rupa kulit hadapan buku tersebut Ok Kita teruskan ya Buku bertajuk Blind Spot Why we fail to do what's right and what to do about it. Buku ini ditulis oleh Max H. Bazerman dan juga N. E. Tambursner. Buku ini diterbit pada tahun 2011 dan ianya diterbit oleh Princeton University Press. Jadi buku ini mempunyai sebanyak 187 muka surat. Okey, kita masuk terus kepada pengenalan buku ini. Jadi, buku ini kenapa saya jadikan sebagai ulasan untuk tugasan ini? Buku ini menggesa pembaca untuk menelusuri satu perspektif baru dalam memahami tingkah laku moral manusia. Jadi tema buku ini ialah bagaimana individu yang berniat baik boleh melakukan tindakan tidak beretika tanpa mereka sedari. Jadi dalam buku ini penulis cuba mengupas tentang bagaimana blind spot ataupun titik buta yang menghalang seseorang daripada menyedari kesalahan yang mereka buat. Serta penulis juga menyertakan bagaimana struktur sosial dan organisasi boleh membenarkan atau membiarkan perlakuan salah laku ini berlaku secara berterusan. Dan dalam konteks pendidikan dan masyarakat, buku ini mengetengahkan beberapa isu utama. Jadi, dalam banyak-banyak bab dalam buku ini, saya cuma mengeluarkan empat isu utama yang diketengahkan dalam buku ini. So, isu yang pertama adalah jurang antara niat dan tingkah laku moral. Yang kedua adalah kelemahan pendidikan moral tradisional yang ketiga adalah keyakinan moral yang berlebihan. Yang keempat adalah kepercayaan palsu terhadap organisasi beretika. Okey, untuk pengetahuan semua, buku ini amat relevan kepada pendidik, pelajar dan juga pembuat dasar. Sebab apa? Kerana penulis mengajak pembaca buku ini untuk menilai semula cara kita memahami, mengajar dan mengamalkan etika bukan hanya sekadar sebagai sebuah konsep sahaja tetapi sebagai hasil daripada interaksi yang kompleks antara minda, budaya dan sistem. Okey, kita masuk terus ke poin yang pertama, jurang antara niat dan tikah laku. Jadi tujuan utama penulis adalah untuk menggesa pembaca agar lebih mer, agar lebih rasional dalam menilai tingkah laku mereka sendiri dan tidak hanya bergantung kepada tanggapan bahawa niat baik dapat menjamin kelakuan yang baik. Jadi seterusnya, dalam konteks pendidikan Malaysia, isu ini sangat relevan kerana banyak tingkah laku tidak beretika berlaku dalam kalangan pelajar dan pendidik tanpa mereka sedari. Sebagai contoh, pelajar yang meniru dan menyalin kerja mungkin tak menganggap perbuatan tersebut adalah salah satu daripada salah laku dan sebaliknya mereka menganggap ataupun menggunakan justifikasi bahawa tekanan ingin berjaya itu memaksa mereka untuk membuat perbuatan salah laku tersebut dan yang paling common sekali adalah persepsi ataupun tanggapan bahawa semua orang melakukannya kenapa saya tak boleh dengan justifikasi yang begitu, mereka menganggap diri mereka masih bermoral ataupun beretika. Seterusnya, hujah-hujah yang ditulis ataupun yang diberikan oleh penulis disokong daripada pelbagai kajian saintifik dan juga kajian eksperimen psikologi. Sebagai contoh, penulis mengambil eksperimen shred map test. So daripada eksperimen tersebut, daripada kajian tersebut, penulis mendapati bahawa ramai peserta menipu apabila diberikan peluang, tetapi mereka tetap menganggap diri mereka itu jujur kerana mereka tidak melihat tindakan mereka itu sebagai salah satu kesalahan yang berat. Kenapa? Semua buat. So dikira macam biasa, dikira macam dengan tiada masalah, ha, tak dianggap itu satu kesalahan apabila semua buat. Itu masalahnya. Jadi kajian ini membuktikan bahawa niat tidak semestinya menjamin pelakuan yang beretika. Hari seterusnya, buku ini juga sedikit sebanyak memberi sumbangan yang signifikan terhadap perkembangan ilmu pendidikan. Uh, hal ini dengan memperkenalkan pendekatan baru dalam pendidikan moral dan pembinaan karakter. Jadi, ia penting dalam melahirkan pelajar dan warga pendidikan ataupun pendidik yang mampu membuat keputusan yang beretika walaupun berada dalam persekitaran yang kompleks dan mencabar. Seterusnya, perspektif baru yang diperolehi selepas saya baca buku ini, saya pelajari bahawa niat baik sahaja tidak menjamin kepada kelakuan yang beretika. Okey, Malah saya berpendapat bahawa individu yang paling yakin sekali mempunyai keyakinan bahawa nilai moral dia paling tinggi pun boleh terjebak dengan tingkah laku tidak beretika. Hal ini kerana mereka gagal menyedari kewujudan titik buta ataupun blind spot tadi. Selain itu, buku ini sedikit sebanyak mengubah pandangan saya terhadap bagaimana pendidikan etika sepatutnya dilaksanakan. Sebelum ini saya hanya melihat pendidikan moral ini sebagai proses pengajaran nilai. Kini, saya sedar bahawa nilai sahaja tidak mencukupi. Pendidikan perlulah memberi ruang untuk pelajar meneroka konflik moral, memahami bias diri dan juga belajar untuk menguruskan tekanan sosial dengan bijak. Okey, kemudian kita ke point ataupun isu yang kedua. Isu yang kedua adalah berkenaan kelemahan pendidikan moral tradisional. Apa itu? Okey, pertama sekali kita tengok dulu kenapa penulis mengetengahkan isu ini. Jadi kat sini, isu ini diketengahkan penulis kerana ingin mencabar keberkesanan program latihan etika konvensional yang digunakan secara meluas dalam sektor pendidikan dan juga korporat. Jadi walaupun banyak organisasi yang telah melaksanakan latihan etika, apa semua tetapi kesalahan salah laku tu tetap juga berlaku. Kenapa? Ha, ini menunjukkan bahawa pendekatan yang terlalu berasaskan teori tak mampu untuk menyentuh dimensi sebenar pembentukan moral manusia ni. Jadi penulis ingin membuka mata pembaca tidak keperluan memahami faktor emosi, tekanan sosial dan bias kognitif dalam proses membuat keputusan moral. Seterusnya, dasarkan isu yang telah dibangkitkan penulis ingin menunjukkan bahawa manusia tidak semestinya membuat keputusan secara logik dan sedar. Jadi penulis mahu membuktikan bahawa sistem yang menyokong tingkah laku Beretika ini perlu direka bentuk semula supaya ia benar-benar dapat membantu bukan menghalang proses membuat keputusan. Jadi dalam konteks pendidikan di Malaysia untuk isu yang kedua ini, pendidikan etika masih dilihat sebagai komponen tambahan dalam kurikulum dan sering diajar melalui pendekatan hafalan nilai. Hal ini menyebabkan ramai pelajar hanya mengetahui berkenaan apa yang betul dan apa yang salah sahaja. Sekaligus gagal mengaplikasikan dalam situasi sebenar terutamanya apabila berhadapan dengan tekanan dan cabaran jadi dekat sini sumbangan buku yang kita dapat lihat buku ini memberi idea kepada pendidik Okay, seterusnya, sumbangan yang kita dapat, kita dapat daripada buku ini adalah Buku ini memberi idea kepada pendidikan moral untuk berkembang dengan lebih meluas Dengan menekankan pendekatan psikologi dalam memahami etika Jadi berdasarkan pernyataan tersebut, Penulis bermaksud untuk menyarankan agar pendidikan moral ini tidak hanya diberi tumpuan kepada teori sahaja, malah memberi ruang juga kepada pembelajaran berasaskan pengalaman, penghayatan serta latihan dalam membuat keputusan yang mencabar. Seterusnya, adakah idea yang diberikan oleh penulis ini inovatif dan boleh dijadikan panduan dalam pendidikan? Ya. Bagi saya, iya. Buku ini mungkin tengahkan pendekatan behavioral ethics ha, yang masih kurang dipraktikkan dalam sistem pendidikan. Okay, pendekatan ini menekankan kepada kesedaran kendiri, pemahaman tentang kecenderungan manusia untuk mengelak tanggungjawab dan pembentukan sistem yang menyokong keputusan etika. idea yang dikemukakan ini boleh dijadikan sebagai panduan yang berguna untuk pembuat dasar pendidikan yang mahu mencipta sistem menjaran nilai yang bukan hanya bersifatkan teoritik iaitu berasaskan teori malah praktikal bagi pihak yang terlibat. Okey, seterusnya perspektif baru yang boleh diperoleh setelah baca buku ni kan. Saya berpendapat setelah membaca buku ini berkenaan isu yang kedua ni bahawa kelemahan utama dalam pendidikan etika bukan terletak kepada kandungan nilai tu. Nilai tu betul tetapi pada pendekatan yang tidak mengambil kira cara manusia membuat keputusan. Macam disebut tadi ada beberapa faktor yang mempengaruhi keputusan manusia. Okey. Seterusnya, adakah buku ini memberi insight bahagia dalam memahami hubungan sekolah dan masyarakat? Ya. Yeah. Buku ini menunjukkan bahawa sekolah sebagai institusi sosial yang memainkan peranan penting dalam membentuk norma masyarakat. Okay. jika pendidikan etika di sekolah gagal ditangani, maka masyarakat akan dipenuhi oleh individu yang gagal juga untuk bertindak mengikut etika secara sepenuhnya. Jadi, oleh itu, pembaharuan dalam pendidikan etika adalah langkah penting dalam reformasi sosial jangka panjang. Jadi, di institusi pengajian itu perlu ada perubahan baru ada penambahbaikan dalam kalangan masyarakat. Okey, seterusnya Poin yang ketiga iaitu keyakinan moral yang berlebihan. Okey, mengapa isu ini diketengahkan? Okey, penulis mengenengahkan isu ini kerana ia menyentuh puncak utama kegagalan dalam membuat keputusan moral secara konsisten. Jadi, tujuan penulis membangkitkan isu ini adalah untuk mendorong pembaca agar meneliti semula imej moral diri mereka dan membuka ruang untuk refleksi secara jujur terhadap tindakan harian. Seterusnya dalam konteks pendidikan di Malaysia, pelajar dan pendidik selalu ataupun sering kali menganggap diri mereka tu sebagai seorang individu yang bermoral. Siapa saja yang tak mengaku diri dia bermoral kan? Jadi kerana hal ini kerana mereka hanya tahu apa itu yang benar, apa itu yang salah. So apa perkara, apa perbuatan yang benar, apa perbuatan yang salah. Namun secara realitinya, salah laku seperti meniru, plagiarism, pilih kasih ataupun sikap sambil lewa terhadap keadilan masih berterusan walaupun mereka menganggap diri mereka bermoral. Jadi ini menunjukkan bahawa Kepercayaan moral terhadap diri sendiri tidak mencukupi untuk menjamin tingkah laku yang beretika. Jadi, pendidikan perlu menekankan maklum balas yang jujur. Hal ini penting untuk melahirkan pelajar dan pendidik yang benar-benar bersedia menghadapi dilema moral yang sebenar. Ternya, buku ini juga menyumbang secara langsung kepada pendidikan moral dengan menekankan keperluan refleksi diri yang jujur dalam proses pembelajaran nilai. Hal ini menunjukkan bahawa pembentukan kesedaran terhadap kelemahan moral adalah satu kemahiran yang penting harus diterapkan dalam sistem pendidikan. Jadi pendekatan yang menekankan kepada ketulusan terhadap bias moral sendiri adalah inovatif dan sangat berguna dalam konteks pendidikan sebab ia menggalakkan pembentukan watak yang kukuh dan tulen. Jadi buku ini sesuai dijadikan panduan dalam membina modul pendidikan karakter ataupun bimbingan kepada pelajar. Alright, seterusnya perspektif baru. Jadi daripada buku ni saya dapati bahawa perspektif moral terhadap diri sendiri lebih tinggi daripada realiti. Hal ini boleh menjadi penghalang utama kepada perubahan etika yang sebenar. Jadi buku ni memberikan kesedaran kepada kita berkenaan refleksi kendiri dan penerimaan terhadap kelemahan moral kita sendiri adalah kunci utama untuk menjadi individu yang benar-benar beretika. Jadi kini saya faham bahawa pembelajaran moral tu harus membina kemampuan pelajar untuk mengenal pasti rasionalisasi diri, menerima kritikan dan juga membina empati terhadap pandangan yang berbeza. Okey, akhir sekali, buku ini juga menunjukkan bahawa sekolah harus menjadi tempat untuk mengasah kesedaran moral melalui budaya yang terbuka dan juga jujur. Jadi jika pelajar ni berjaya untuk menerima dan memperbaiki kesilapan mereka di sekolah Mereka mungkin akan lebih bersedia untuk bertindak secara beretika dalam masyarakat kelab Ok, untuk poin yang terakhir iaitu poin keempat Kepercayaan palsu terhadap organisasi beretika Jadi kenapa isu ni diterbitkan? Alright, isu ini diketengahkan kerana terdapat kepercayaan umum terhadap organisasi yang mengamalkan latihan etika dan mempunyai dokumen dasar etika secara langsung akan bebas daripada isu salah laku. Maksudnya, ramai orang percaya bahawa jika ada latihan etika ataupun dasar-dasar yang berkenaan moral dan etika ini, automatik organisasi itu tiada, tidak akan ada masalah salah laku. Tak. Itu semua tak benar. Okey, dekat sini penulis menyatakan bahawa terdapat banyak kes di mana Tingkah laku tidak beretika tetap berlaku walaupun mengamalkan perkara di atas. Kenapa penulis mengetengahkan isu tersebut? Penulis ingin mendedahkan kemimbangan ini dan menyeru kepada reformasi pada struktur dan budaya sebuah organisasi. Jadi penulis ini juga nak tekankan bahawa usaha memperbaiki etika tidak boleh bersifat kosmetik iaitu secara luaran sahaja ataupun sebagai satu simbolik yang dibuat kadang-kadang saja. Apabila timbul isu, kita selesaikan dan timbul lagi. Tiada penyelesaian yang kukuh bagi satu organisasi tersebut. Itu yang membimbangkan penulis. Seterusnya, dalam konteks pendidikan di Malaysia, sekolah dan universiti sering menekankan nilai-nilai murni. Betul? Jadi, apa yang kita boleh tengok, di mana mereka tekankan nilai-nilai murni ini daripada kod etika pelajar, dasar integriti akademik dan juga program pembangunan sahsiah walaupun ada ketiga-tiga contoh tersebut ada di sekolah ataupun di universiti jika persekitaran ataupun budaya sebenar yang wujud dekat institusi tersebut adalah bercanggah dengan nilai yang diajar maka pelajar tidak akan menganggap bahawa nilai tersebut atau nilai etika tersebut tu wajib diikuti okey seterusnya antara cerita ataupun hujah sokongan yang penulis terangkan di dalam bukunya berkenaan isu ini. Terdapat juga satu isu besar yang melibatkan kes-kes korporat seperti kes skandal Enron Corporation dan juga kejatuhan Arthur Anderson pada 1985. Ini melibatkan kesalahan penyelewengan wang yang besar. Daripada kejadian tersebut dapat dilihat Enron Corporation adalah satu syarikat yang besar yang mempunyai dasar artikel serta menghantar juga mereka punya pekerja ke latihan artikel. Namun kenapa skandal ini menjadi antara skandal yang besar dalam dunia korporat? Kerana budaya dalaman menyokong tindakan salah laku tersebut. Jadi penulis juga tu Rod mengumpul dan menganalisis kajian yang menunjukkan bahawa latihan etika itu tidak memberi kesan yang besar jika sistem organisasi itu tidak menyokong pelaksanaan nilai tersebut. Jadi seterusnya, relevankah isu ini dalam pendidikan? Buku ini memberikan pemahaman yang lebih meluaslah berkenaan bagaimana institusi pendidikan harus dilihat sebagai satu sistem sosial yang kompleks. Jadi penulis mencadangkan agar organisasi ini menilai semula sistem ganjaran, mekanisme laporan dan nilai tersirat yang wujud dalam organisasi termasuklah institusi pendidikan. Walaupun poin ini banyak menceritakan berkenaan organisasi korporat, tapi ia boleh juga dikaitkan dengan institusi pendidikan. Jadi pendekatan ini boleh digunakan atau untuk membantu institusi pendidikan membina persekitaran yang menyokong kepentingan integriti dan bukan hanya sekadar menguatkuasakan disiplin secara mekanik mekanikal saja. Seterusnya, perspektif baru. Pada buku ni saya pelajari bahawa sistem dan budaya organisasi itu dia mainkan peranan yang penting dalam menentukan sama ada seseorang individu tu bertindak berlandaskan etika ataupun tidak. Jadi tanpa sistem yang berlandaskan integriti, Individu yang dianggap mempunyai moral yang tinggi ataupun moral yang bagus juga pun boleh terjebak dengan kegiatan salah laku Sebab hanya dengan dasar tidak menjamin tingkah laku yang beretika Jadi kat sini buku ini juga membuatkan saya mengubah cara saya melihat keberkesanan dasar etika itu dalam pendidikan Hal ini kerana yang membuatkan saya sedar bahawa peraturan ataupun kod etika hanyalah pemulihan dan yang paling penting adalah budaya sekolah ataupun universiti itu sendiri mesti menyokong dan menggalakkan pelaksanaan nilai tersebut dalam kehidupan harian. Dasarkan buku ini, kita dapat kenal pasti bahawa institusi pendidikan bukan sahaja mengajar nilai malah turut membentuk pelaksanaan nilai yang akan dibawa oleh pelajar ke dalam masyarakat. Jadi jika institusi pendidikan tersebut sama ada sekolah ataupun universiti gagal menanam budaya berintegriti maka masyarakat juga akan mengamalkan sistem yang tidak beretika itu. Jadi reformasi organisasi pendidikan itu perlu dilihat sebagai sebahagian daripada usaha pembentukan masyarakat yang beretika. Kita terus kepada kesimpulan. Jadi buku Blind Spot Why We Fail to Do What's Right and What to Do About It Okay, merupakan satu karya penting dalam bidang etika tingkah laku yang memberi pandangan mendalam tentang mengapa individu gagal untuk bertindak secara beretika walaupun mempunyai niat yang baik. Dari sini, penulis membongkar hakikat bahawa faktor-faktor seperti bias kognitif, tekanan sosial, budaya organisasi dan perspektif diri tidak realistik memainkan peranan besar dalam keputusan moral seharian. Antara isu utama yang dibincangkan termasuklah Kewujudan jurang antara niat dan tindakan moral disebabkan oleh bias kognitif dan juga titik buta moral. Yang kedua, isu utama yang kita bincangkan tadi adalah kelemahan pendekatan etika tradisional yang terlalu bersandarkan kepada teori dan logik tanpa memahami realiti psikologi manusia. Yang ketiga, kecenderungan manusia untuk melihat diri mereka tu lebih bermoral daripada realiti sebenar tidak sedar dirilah bahawa diri itu tidak cukup beretika lagi. Yang keempat, peranan penting struktur dan budaya organisasi dalam membentuk tingkah laku beretika. Jadi buku ni sangat bernilai actually. Untuk dibaca khususnya bagi pelajar yang dalam bidang pendidikan. Sebab dia bukan saja memperluaskan pemahaman kita tentang isu etika daripada sudut teori, tapi juga membantu kita bina kecikapan moral sebagai praktika. Untuk menekankan kesedaran reflektif dan pemahaman tentang konteks sosial. Jadi kepada pembaca yang minat berminat untuk memahami lebih lanjut tentang isu-isu yang dibincangkan, saya cadangkan untuk meneroka literature atau penulisan tambahan dalam bidang behavioral ethics ataupun psikologi normal dan juga reka bentuk organisasi beretika. Jadi konsep-konsep seperti bounded ethicality, ethical fading, moral dis disengagement, yang dibincangkan dalam buku ini boleh diperluaskan lagi dan diaplikasikan dalam pelbagai konteks termasuk kepimpinan, pendidikan, perkhidmatan awam dan tak diurus. Jadi, itu saja daripada saya. Jadi, terima kasih. Assalamualaikum.